Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menjangka menerima notis pemberitahuan rasmi mengenai kekosongan kerusi Parlimen Perkhidmatan PAUH sama ada hari ini atau esok. Pihak SPR belum lagi dimaklumkan secara rasmi oleh Speaker Dewan Rakyat tentang kerusi Parlimen Perkhidmatan PAUH. Dan SPR hanya boleh melaksanakan tugas dan tanggungjawabnya sebagaimana yang diperuntukkan di dalam perlembagaan dan undang-undang apabila menerima surat resmi pemberitahuan tentang kekosongan kerusi itu kepada SPR. Apabila surat itu diterima, SPR akan mengadakan satu mesyuarat khas dalam tempoh tidak kurang daripada 4 hari daripada surat itu diterima dan juga tidak lebih daripada 10 hari daripada tarikh surat itu diterima untuk menentukan tarikh-tarikh penamaan calon, tarikh untuk undi awal dan tarikh untuk undi biasa bagi pilihan raya kecil Perkhidmatan PAUH. Hari ini, Lembaga Pengampunan menolak petisyen pengampunan diraja yang dipohon Ketua Pembangkang yang kini menjalani hukuman penjara 5 tahun kerana meliwat. Sehubungan itu, Datuk Seri Anwar hilang kelayakan sebagai anggota Parlimen Perkhidmatan PAUH berdasarkan perkara 48-4-C Perlembagaan Persekutuan. Perkara itu disahkan Peguam Kanan Persekutuan Amarjit Singh.